Pagi tadi saya menulis, saya tuliskan apa, muslimat dirahmati Allah, saya kata semua kita sedia maklum setiap hari kita akan didepani dengan permasalahan, dengan ujian. Sebab kita tahu hari-hari ni hidup kita penuh dengan ujian, macam-macam ujian. Kita nak duduk atas kerusi sebab sakit peha, sakit kaki, tengok-tengok kursi habis. Itu pun ujian juga. Ingat ujian besar-besar saja ke ujian. Macam mana kita nak pujuk hati kita dengan sabar? Muslimat dirahmati Allah, hati ini vitaminnya tak lain tak bukan adalah ilmu. Jadi saya kata buat persiapan. Kita dah tahu hari-hari kita akan menempuh ujian, kita akan berdepan dengan masalah. Muslimat dirahmati Allah, maka buatlah persiapan. Ada pula orang yang komen, persiapan yang macam mana tu ustazah? Maka ustazah pun jawab, keraplah hadir ke majlis-majlis ilmu. Sebab testimoninya sangat ramai. Siapa dia muslimat dirahmati Allah? Ramai wanita yang mendatangi ustazah, muslimat. Ya Allah ustazah, kalau dulu saya diuji macam ni mungkin saya boleh gila. Kalau dulu saya diuji macam ni ustazah, mungkin saya dah mati bunuh diri. Jadi apa sekarang nikmatnya muslimat? Dia diuji tapi dia masih boleh mendepani, Masya Allah, kesan ilmu. Jadi bila ramai yang hadir kepada ustazah demikian, inilah hati yang telah mendapat tonik, mendapat vitamin. Bila kita sudah punya tonik hati, kita akan terus-terusan semangat untuk meneruskan kehidupan. Kerana muslimat dirahmati Allah, suka atau tidak, selagi ajal belum tiba, kita wajib meneruskan kehidupan. Kerana kehidupan ini adalah amanah daripada Allah. Setiap helaan nafasnya jadikan ibadah. Ada Allah di dalamnya. Maka inilah hati yang sentiasa sihat. Nak kena kenal hati kita. Sebab Saidina Ali kata ada ramai orang yang dah mati, mati saja masuk dalam kubur, barulah hati dia hidup. Hatta atanal yaqin. Maknanya apa? Dah mati barulah. Betul rupanya mati ni. Kena masuk dalam barzakh rupanya aku. Aku kena tinggalkan seluruh harta benda dunia, keluarga yang aku sayang rupanya. Selama ni aku ingatkan betul-betul saja. Nah, baru hidup hatimu setelah matimu. Ini manusia yang rugi. Hidupkan hati kita saat kita hidup. Walau sakit dan derita bagaimana, insya-Allah kita akan bertemu dengan kebahagiaan. Itu satu. Kedua, bagaimana mengenal keaiban diri. Muslimat dirahmati Allah, kekanda bonda, sahabat handa yang saya kasihi, mungkin ada anak-anak yang cuti sekolah dibawa juga ke sini. Kita datang ke majlis ilmu bukan untuk mencela, caci, selak aib orang lain, tidak. Tetapi untuk muhasabah diri. Apa lagi kurangnya diri kita ni sebagai hamba Allah, untuk memperbaiki diri. Muslimat, selama ni kita rasa mungkin kita betul belaka. Saat kita merasa diri kita betul, inilah kita telah melakukan salah yang sangat besar. Maka apa tujuan kita belajar? Adalah untuk menyelak, mengenal keaiban diri sendiri. InsyaAllah dengan orang yang menjadi orang berilmu, dia makin lama seperti padi, makin tunduk, makin tunduk. Tapi kalau dia mendakwa dirinya berilmu, tapi makin sombong dan makin tinggi, yang masuk ke dalam hati itu bukan ilmu. Tetapi muslimat dirahmati Allah, telah dibisikkan kejahatan-kejahatan oleh syaitan. Engkaulah yang paling hebat. Kalau tak ada engkau, tak jalanlah semua program macam ni. Ini bahaya ni muslimat dirahmati Allah. Sebab segala-galanya kita nak lihat keaiban diri. Maka kita akan perbaiki. Kita masuk bab yang ketiga, peranan sifat mahmudah dalam kehidupan. Baru masuk tajuk, kan? Muka surat 23 kita berhenti hari tu, masih dalam tajuk peranan sifat mahmudah dalam kehidupan. Kita sebut kalimah mahmudah. Jangan ada yang tak tahu apa itu mahmudah, jangan ada yang salah sebut itu mahmudah. Cuba sebut semua muslimat. Kan itu dalam ruminya. Kalau dalam Jawinya, Arabnya, dia berasal daripada huruf ha, huruf mim, huruf dal. Kita biasa sebut kalimah ini dalam alhamdu, segala puji. Jadi mahmudah, sifat yang terpuji. Siapa yang puji sifat ini, sikap ini? Allah. Kalau dipuji oleh Allah, pasti walaupun mulanya dikeji oleh hamba-hamba Allah, lama kelamaan dia juga akan mendapat puji-pujian daripada hamba Allah. Kita bila mencari redha Allah, mulanya muslimat dirahmati Allah, kadang-kadang manusia menjauh. Alah, engkau tunjuk baik sangatlah. Kadang-kadang yang rapat dengan kita dulu menjauh, sebab kononnya kita daripada tak baik nak menjadi lebih baik. Muslimat, jadilah kita manusia, bila orang pandang kita terus teringat akan Allah.
Kita bukan Allah. Selama-lamanya kita tak boleh menjadi Allah. La ilaha illallah. Tidak ada Tuhan yang disembah selain Allah. Tapi saban hari hiduplah di atas muka bumi ni, asal orang jumpa kita teringat Allah. Asal orang berkawan dengan kita berada di jalan Allah. Asal orang mendengar suara kita, Masya Allah, rindu, teringat akan Allah. Muslimat, kita bukan Allah. Tetapi bila orang jumpa dengan kita, dia rasa seronok. Dia rasa macam berada dalam syurga, tenang jiwa, mengingatkan dirinya dengan Allah. Inilah satu kebahagiaan. Tetapi bila orang bertemu dengan kita, muslimat, kan, dengan mulut lezanya, kan, dengan jeling matanya, dengan asyik cerita buruk orangnya, bukankah ini neraka yang diawalkan? Sifatnya penuh dengan keluh kesah. Keluh kesah ni adalah kehidupan orang dalam neraka Allah. Bila masuk ke dalam syurga Allah, sudah tidak ada keluh kesahnya lagi. Wahai orang yang berangan-angan mahu masuk ke dalam syurga Allah, hentikan segala keluh kesah. Kerana apa, muslimat? Bila kita diberi ujian oleh Allah dengan sabar, ujian nikmat dengan syukur, pasti kita akan menghentikan lisan kita daripada keluh kesah. Kita nak menuju, nak merebut syurga Allah yang di dalamnya sudah berhenti segala keluh kesah. Kalau atas dunia diuji Allah masih berkeluh kesah, muslimat, itulah kehidupan ahli-ahli neraka yang dicirikan oleh Allah. Na'udzubillah. Okay? Jadi inilah tujuan kita nak kenal apa yang ada mahmudah pada diri kita. Allah puji tak? Bila Allah puji, teruskan, muslimat. Walaupun kita tidak mendapat mana-mana pujian makhluk, insya-Allah pujian makhluk tu akan datang. Terutamanya setelah mati kita. Kan? Kita pun kata kalau dah mati baik tak payah ustazah. Macam tu. Tapi muslimat, indahnya kalau saat di dunia ni kita dicaci maki keji, tetapi setelah mati dipuji-puji. Sakitnya apabila di dunia ini kita dipuji, dijulang tinggi, tapi setelah matinya, muslimat, tak ada siapa pun yang memuji kita. Ini yang paling sakit dan derita. Sebab orang dicaci maki atas dunia, tapi dia memburu keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Lepas matinya barulah orang akan selak satu persatu. Lah rupanya yang tak ada orang duk bersedekah dekat masjid ni, mati dah sipulan tu. Tak ada dah orang buat kebaikan, mati dah sipulan tu. Masa dulu kita ada, orang tak sebut-sebut. Muslimat, ini yang kita nak kenal sifat mahmudah. Contoh hero utamanya adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita takkan mungkin jumpa atas dunia ni, ustazah saya tabik spring lah dengan seorang ustaz ni, contoh, silakan. Kita boleh mengkagumi sesiapa sahaja, tapi jangan mengatasi kagum kita kepada manusia yang maksum, itulah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita memuji orang lain selain Muhammad, lebih kepada pujinya kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muslimat, itu tandanya ilmu kita kepada Muhammad belum cukup ampuh. Belum betul-betul kenal dengan Muhammad walaupun kita umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab hero yang bernama Muhammad ini hidupnya penuh dengan penderitaan. Hidupnya penuh dengan ujian, tapi diuji oleh Allah, tak henti-henti bersyukur kepada Allah sampai bengkak-bengkak kakinya. Disebut engkaulah penghulu syurga, tapi ibadahnya Masya Allah luar biasa. Sampai pelik Aisyah, isteri kesayangan, kenapa sampai bengkak-bengkak kaki solat ya Rasulullah? Salahkah untuk aku menjadi hamba Allah yang bersyukur, wahai Aisyah? Kita muslimat, kalaulah ada suara bisikan datang pada kita, Allah beritahu aku bahawa engkau, wahai Muzayyanah Abdullah, telah menjadi ahli syurga, tersenarai nama. Agak-agak hari ni Muzayyanah Abdullah datang mengajar tak, muslimat? Tak payah dah. Kak Teh telefon, ustazah kenapa tak datang ni? Ahli syurga ni kok Kak Teh, buat apa lagi? Muslimat, itulah kita. Sebab kita ni perasan lebih. Nabi sallallahu alaihi wasallam di'tiraf maqaman mahmudanil ladzi wa'adtah, tempatnya tu sangat terpuji, menjadi manusia penghulu syurga, tapi masih lagi sungguh-sungguh beribadah kepada Allah. Jadi wahai diri, jangan perasan kalau kita ini diuji oleh Allah, jangan bertanya kepada Allah, kenapa aku Muhammad itu penghulu syurga, tapi ujiannya begitu dahsyat. Dengan ujian itu menambah lagi amal solehah. Sombongnya kamu kalau lebih diuji oleh Allah, kamu left group daripada Allah. Kan kita kata asyik kita sembahyang, makin diuji. Makin hadir majlis ilmu, makin diuji. Ini ketanda kasih sayang Allah. Kesian kerana kamu tak faham apakah sifir yang dihantarkan oleh Allah.
Ternyata dengan ujian itulah tanda kasih sayang Allah. Jadi nak buang ujian cukup sukar, tapi mintalah kekuatan daripada Allah. Ini tujuan kita hadir majlis ilmu. Okey?